Ubat batuk tu dia telan macam tu je. Mak saya ni macam pengguna tegar ubat batuk lah. Assalamualaikum, saya Fauziati binti Abdul Wahab, berasal dari Kelantan. Pertama sekali, saya ni kira jaga mak saya ni jaga masa yang lama. Mak saya ni kalau batuk, dia sampai kadang-kadang sampai ubat batuk tu dia telan macam tu je. Mak saya ni macam pengguna tegar ubat batuk lah. Macam risau juga. Saya lah orang yang selalu duduk beli ubat batuk kat dia. Sebenarnya saya tak perasan yang mak saya dah lama tak minum ubat batuk. Bila saya perasan tu anak saya tumpahkan ubat batuk tu. Jadi saya pun baru perasan, mak dah lama tak makan ubat batuk. Lepas tu mak saya kata sejak mak makan Defense tu, mak dah tak makan ubat batuk. Lepas tu ubat batuk tu memang tak terjejas lah, memang tak minum beberapa minit kan. Kalau tak mak saya akan batuk ni, dia akan batuk, dia akan berdehem. Tapi kalau tengok macam, nampak tak macam tak batuk. Kalau tak, dia setiap kali dia bercakap dia akan batuk. Win paling besar lah bagi saya lah, sebab bila mak batuk, kadang-kadang malam-malam, tengah-tengah malam kita akan dengar dia batuk. Sekarang ni dah tak ada dah. Yang keduanya jari lah. Dulu jari ni dia hitam. Jari mak saya ni rosak. Dia rosak sebab kencing manis kan. Dia macam berkeriput dia macam tu. Dalam jari mak saya ni dia akan macam hitam-hitam. Tapi kalau kita tengok sekarang kan macam tak ada. Cantik tak kuku mak saya. Mak kata dia bernanah, dia bau busuk. Dia macam rosak, kuku rosak kan. Tapi dah cantik dah lah. Itu dua benda yang paling besar sekali lah. Selain daripada selera makan. Kadang-kadang macam demam, macam panas badan sikit. Tapi selera makan tetap on. Dia tak putus. Sebab mak saya ni pernah tak makan nasi bertahun-tahun. Sejak amalkan Defense ni, kalau jalan dalam rumah kan dah tak pakai tongkat dah. Dulu langsung tak boleh jalan, dulu mengesok kan. Sekarang dah boleh bangun jalan. Mak saya dia selepas makan, dia akan makan ni coklat berangin tu. Sebab dia kan kalau batuk kan kita rasa macam ada lendir kan. Sekarang lepas makan Defense lah. Konsisten lah. Defense 2 kali sehari selepas makan. Tu bila saya try Defense, saya bagi ke mak saya sendiri makan. Mak saya menunjukkan kesan yang positif. Continue je. Memang tak boleh dengar mak cik sakit. Yang momen yang saya tak boleh ingat adalah mak saya tak makan lah. Saya ingat lagi ada satu ketika tu beli petik je kan. 3 bulan tak makan. Tak makan nasi. Biskut sekeping pun bagi 2. Mak cik masuk buat banyak kali dah, 7 kali. Macam-macam penyakit. Gunakan Defense ni, batuk mak saya, batuk daripada sebab kencing manis. Alhamdulillah sembuh. Mak saya pun suka makan Defense tu. Itu satu motivasi untuk makan suplemen bila sedap. Mak saya konsisten makan. Alhamdulillah tu win paling besar. Dia boleh makan, dia suka makan. Dan tiada efek negatif, malah batuk pun dah tak ada, kuku dah cantik. Teruskan je lah supaya makan dah berselera, supaya terus bertenaga je lah. Alhamdulillah Mas dah boleh solat, bangun, berdiri apa semua tu satu kejayaan paling besar lah bagi saya dan juga bagi mak saya dah. Dan bila jaga mak ni, bagi ikhtiar dengan Defense. Dan masa yang sama kita berserahlah kepada Allah supaya Defense tu menjadi asbab untuk kesembuhan dia. Alhamdulillah. Terima kasih SKB. Kita ikhtiar.